Tekan dulu. Ha, okey gini. Jejik kamera ke lah ini eh? Ha? Kau kamera ke lah? Abi tengah buat apa? Okey. Abi sebenarnya. Cantik tak meja saya? Cantik tapi ada kucing. Tak apalah, dia okey. Okey, sebenarnya Cahaya, Abi nak tunjuk ni. Benda ni memang Abi suka sangat. Apa dia? Yes guys. Ini benda baik guys. Barang baik guys. Oh, tengok. Saya dah tahu dah. Tengok guys. Apa Sahibah. Sahibah apa? Sahibah Jawi guys. Mawi Jawi. Ah, yang mungkin nak polish balik tulisan Jawi dia, ejaan Jawi dia. Tu cuba cari Sahibah ni. Baik ni guys. Ini diorang tak bayar saya guys. Diorang tak bayar Abi. Saya ni. Ha? Abi buat review ni, diorang tak bayar Abi. Tapi sebab Abi suka. Ini barang baik, Abi kena share ya. Oh. Mawi Jawi. Okey. Okey guys. Tengok guys. Ada dia punya apa dia panggil? Direction lah. Peraturan dia, apa aturan eh? Ha. Jadilah peraturan permainan. Okey guys. Okey. Biasanya kalau kita main Sahibah kita dah tahu lah. Oh, papan tu cantik papan dia. Oh, papan tu. Baik papan guys. Ini dia punya ni guys, tempat dia tidur guys. Bukan tempat dia duduk. Siapa? Siapa duduk? Siapa duduk? Huruf. Huruf duduk guys kat sini. Kan? Beli meja macam ini satu, duduk dengan family, main Sahibah Jawi, betul tak? Ni meja Cahaya. Ini macam itu. So. So, permainan ni dia ada boleh main 4 orang guys. Wah, 5 orang tak boleh. Orang itu gaduh. Ke team lah, team. Eh, mana team dia? Oh, rope dia guys. Cahaya. Wow. Wow, rope dia Jawi guys. Syoklah. Mawi Jawi. Banyaknya. Apa? Apa? No, I'm so excited because of Mawi Jawi. Mawi Jawi guys. Okay guys, urut-urut dia guys. Tengok urut apa guys? Urut apa ni? Lam. Lam. Ni? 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 Wang. Ni? Ha. Okay. Ni? Ka. Good. Ni? Ya. Wow. Ni? Ni. Mawi. Okay guys. Ni apa? Itu titik guys. Okay guys, are you ready for play? Yes. Sahibah Jawi. Mawi Jawi. Eh, saya songkok Abi cantik. Cantik. Ah, ini kawan Abi bagi. Wow. Kawan Abi sponsor untuk raya tahun ini. Wow. Ni. Songkoknya miring. Sudahlah songkok baldu ni. Ha? Cantik guys. Penyek muka Abi. Penyek muka Abi. Cantik guys. Cantik. Okay. Are you ready? Yes. Okay. But I don't want to play. Eh. Untuk rujukan Jawi selanjutnya, sila layari brpm.dbp.gov.my. Akan ku angkat ada budaya. Selamat